النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabi wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd. Qala al-musannif al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad fi kitabih Risalatul Mu'awanah wal Muzaharah wal Mu'azarah wa nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid darain amin Allahumma amin. Ila an qala fasal perihal haji, tunaikan segera rukun haji. Wahai saudaraku, hendaklah anda menunaikan segera rukun haji dan umrah yang difardukan Allah Ta'ala ke atasmu apabila sudah ada kemampuan untuk melakukannya. Awas, anda jangan suka menangguh-nangguhkannya sesudah sempurna semua syaratnya kerana dikhawatiri nanti anda tidak berkuasa lagi atau anda mati sesudah boleh mengerjakan haji, maka kewajipan itu akan tertanggung ke atas tengkukmu dan ketika itu anda akan dikira cuai. Nabi SAW telah bersabda, "Man lam tahbishu hajatun zahiratun aw maradun habisun aw sultanun jairun wa mata wa lam yahijja falyamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasraniyan." Yang bermaksud, siapa yang tiada terhalang oleh sesuatu keperluan yang nyata atau penyakit yang kronik atau penguasa yang zalim, lalu dia mati dan belum berhaji, maka matilah ia ikut suka hatinya menjadi matinya seorang Yahudi atau seorang Nasrani. Dan hendaklah bila ada kelebihan dan kuasa membuat haji dan umrah secara tatawwu', yakni bersukarela seperti lain-lain amalan yang mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, kerana ada berita yang warid daripada Allah Ta'ala bahawasanya dia telah berfirman, "Inna abdan qad sahhahtu jismahu wa akthartu malahu ta'ti alaihi khamsatu a'wamin wa la yaghdu alayya la'abdu su'in." Sesungguhnya seorang hamba yang telah aku berikan kesihatan pada tubuhnya dan aku mengayakan hartanya bila telah berlalu 5 tahun sedang dia tidak juga datang menziarahiku, memanglah dia hamba yang jahat. Demikianlah makna sabda Tuhan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rukun Islam ada 5, mengucap 2 kalimat syahadah, mendirikan salat, menunaikan zakat, berpuasa di bulan Ramadan, dan melakukan amal ibadah haji bagi sesiapa yang mampu. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Yani hak Allah ke atas manusia, hajjul bait, yakni menziarahi rumah. Yani al-hajjul bait maksudnya mendatangi, menziarahi rumah Allah Subhanahu wa taala, yakni Ka'bah, bagi sesiapa yang mampu. Oleh sebab yang demikian, daripada firman Allah tadi dan juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang rukun Islam yang 5, maka amal ibadah haji ini hukumnya adalah wajib alal faur. Al-fawr maksudnya kewajiban yang langsung. Kewajiban yang langsung maksudnya bila ia mampu, pada saat itulah jatuh kewajiban haji bagi mereka yang mampu. Terdapat perbezaan ulama tentang kewajiban amal ibadah haji. Yang pertama mengatakan wajibun alal fawr, sebagaimana saya jelaskan tadi. Yang kedua wajibun alat tarakhi. Wajib ala tarakhi maksudnya wajib tetapi boleh ditunda. Yani boleh ditunda kepada tahun yang akan datang. Hadza pendapat yang kedua. Tetapi antara pendapat yang pertama dan yang kedua bersepakat tentang kewajiban amal ibadah haji. Yang berbeza, adakah kewajiban itu langsung atau kewajiban itu boleh ditunda kepada tahun-tahun berikutnya. Hadza berkenaan dengan kewajiban amal ibadah haji. Bagi pendapat yang pertama, yang mengatakan kewajiban haji itu kewajiban secara langsung, bila seseorang tidak pergi haji
saat dirinya mampu dengan menunda kepada tahun berikutnya, sementara dia mampu tahun ini, maka dalam hal ini dia berdosa karena menunda pelaksanaan amal ibadah haji pada tahun tersebut karena kemampuannya berlaku pada tahun itu dan kewajiban haji wajib secara langsung saat ia mampu untuk mendaftarkan atau pergi haji. Jadi menundanya hukumnya dosa. Dan kalaupun tertinggal pada akhirnya dia sampai meninggal dunia tak sempat pergi ke haji, maka dia dosa dua kali. Dosa menunda dan dosa meninggalkan amal ibadah haji wajib bagi ahli warisnya untuk mengqadhakan atau menghajikan untuk orang tuanya yang meninggal dunia sebelum melaksanakan haji saat dirinya mampu melaksanakan haji. Yang kedua, kewajiban haji mengatakan wajibun ala tarakhi. Wajibnya itu boleh ditunda. Tetap wajib tapi tak mesti tahun itu pergi. Bila-bila tahun yang dia ingin pergi silahkan. Tetapi bila meninggal dunia sebelum melaksanakan haji, wajib juga digantikan hajinya. Namun menundanya itu tidak berdosa. Disebabkan oleh kerana pendapat yang kedua mengatakan kewajiban haji adalah tetap wajib walaupun boleh ditunda pada tahun-tahun yang akan datang. Mazhab Imam Syafi'i lebih cenderung kepada wajibun alal faur, kewajiban secara langsung. Oleh sebab yang demikian, dengan kondisi sekarang yang setiap negara ada di punya kuota untuk pergi ke haji, kadang-kadang berdaftar tahun ini kena pergi 50 tahun yang akan datang. Kalau yang berdaftar usianya masih itu 50 tahun, tunggu usianya 100 tahun nak pergi haji. Ya Allah, usia 100 tahun pergi haji macam mana nak pergi? Karena terlalu ramai orang yang berdaftar. Oleh sebab itu, baik kalau daripada awal-awal sudahlah register, simpan dulu, letakkan nama untuk didaftarkan, letak sikit-sikit duit kat situ. Ya subhanallah, barangkali akan cepat panggilan Allah Subhanahu wa taala ke atas dirinya. Hadza berkenaan dengan kewajiban atau hukum melaksanakan amal ibadah haji. Oleh hadza Imam Al-Haddad mengatakan bil mubadarati ila ada'i ma faradallahu 'alaika minal hajj. Hendaklah kamu segera, yakni 'alaika yakni perintah macam segera. Hendaklah kamu segera untuk melaksanakan amal ibadah haji bila kamu mampu. Bila seseorang meninggal dunia sebelum melaksanakan amal ibadah haji, apakah hukum hajinya? Tengok. Bila dia semasa sehat walafiat tidak pergi ke haji disebabkan oleh kerana tidak mampu, maka tiada kewajiban bagi yang lainnya untuk menghajikan. Tetapi bila dia meninggalkan haji dalam keadaan dirinya mampu dan dia meninggal dunia, maka wajib dihajikan untuknya daripada hartanya. yakni daripada harta seseorang tadi. Yakni sebelum diagihkan kepada ahli waris, maka diambil daripada harta itu peruntukan untuk menghajikan kepada si mati, karena si mati tadi meninggal dunia dalam keadaan sebelumnya mampu untuk melaksanakan haji, namun tak pergi haji. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, seorang wanita datang dan bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayah saya meninggal dunia di saat dirinya belum melaksanakan haji, dan ketika itu dia mampu pergi ke haji tapi tak pergi. Adakah saya perlu menghajikan, mengqadha, mengganti haji orang tua saya?" Nabi menjawab, "Kalau ayahmu ada hutang kepada orang lain, adakah kamu akan bayar?" Kata perempuan itu, "Ya, saya akan bayar." Kata Nabi, "Kalau begitu hutang kepada Allah lebih patut kamu untuk membayar." Maka wanita tadi diperintahkan untuk menggantikan haji ayahnya yang meninggal dunia, tidak melaksanakan haji, sementara di masa hidupnya mampu untuk melaksanakan haji. Oleh sebab yang demikian, haji akan ditanggung oleh seseorang sehingga dia meninggal dunia. Kalau dia tak melaksanakan haji, akan menjadi tanggungan kepadanya.
Bila ahli warisnya menghajikan, maka gugurlah kewajiban haji bagi si mati. Tapi kalau ahli waris tak menghajikan, maka si mati akan tanggung meninggalkan rukun Islam yang diwajibkan kepadanya. Oleh sebab itu, jangan menunda-nunda pelaksanaan amal ibadah haji. Lalu bagaimana dengan kuota sekarang? Kalau saya mampu pergi sekarang, tapi kuota tak dapat. Dalam hal ini, dia terlepas daripada tanggungjawab itu disebabkan oleh kerana bagi pihaknya dia sudah buat, iaitu mendaftarkan dan mengharap memohon dan seterusnya. Hanya belum tak ada visa, maka dalam hal ini bukanlah ia akan dipertanggungjawabkan ke atas sesuatu di luar tanggungjawab dirinya. Wa hadza fil hadis menyatakan barang siapa yang dia yakni tak pergi ke haji, tak ada sebab, tak sakit, tak ada halangan apapun juga, dan tiada siapapun para penguasa yang menghalangnya, yakni boleh dapat visa, sakit tidak, keadaan negara aman, boleh pergi, tapi tak pergi juga, maka hendaklah dia mati dalam keadaan Yahudi atau Nasrani. Apa maksudnya meninggal dalam keadaan Yahudi atau Nasrani? Dikumpulkan bersama dengan mereka. Faham dom? Ada satu tegahan yang keras bagi mereka yang mampu pergi ke haji namun tak mahu pergi ke haji. Wa digalakkan juga bagi mereka yang sudah pergi ke haji untuk pergi ke haji sekali lagi. Artinya atau namanya al-hajjut tatawwu'. Haji sunnah, tatawwu' maksudnya sunnah. Maksudnya digalakkan untuk pergi ke haji dengan haji yang sunnah selepas melakukan haji yang wajib. Selepas melakukan haji yang wajib. Paling tidak bila ia berkemampuan setiap 5 tahun untuk pergi ke haji. Fil asar nyatakan ada seorang hamba, aku bagi dia sehat, aku bagi dia duit. Berlalu kepadanya 5 tahun, dia tak pergi haji. Dia tak pergi jumpa aku, Allah Subhanahu Wa Taala maksudnya. Maka hamba itu adalah hamba yang buruk, hamba yang tidak baik. Ya. Kesehatan ada, harta ada, yang bagi sehat dia Allah, yang bagi dia duit Allah. Allahnya tadi ziarahi rumahnya. Faham? Hada berkenaan dengan bagaimana menjaga tanggungjawab kewajiban melaksanakan haji atau tanggungjawab melakukan haji yang sunnah. Gerak. Orang yang berhaji wajib tahu selok-beloknya. Ketika hendak pergi ke haji, hendaklah anda mempelajari wajib-wajib haji itu. Dan begitu pula dengan sunat-sunatnya dan zikir-zikirnya. Juga mempelajari dalil-dalil kiblat, keringanan-keringanan pelayaran dan adab-adabnya. Dan apa yang dibaca dari zikir-zikirnya. Jangan-jangan sampai niatmu ke haji itu bercampur aduk dengan niat hendak berniaga. Bahkan jangan sampai anda membawa dari mata benda dunia, melainkan apa yang sudah anda niatkan untuk dibagi-bagikan di masa pelayaranmu. Tetapi jika semua itu sudah mesti tidak boleh tidak, maka tinggalkan apa sahaja yang bakal mengacau dirimu dari menunaikan manasik tuntutan haji sesuai dengan yang ditetapkan tanpa berpaling daripadanya, serta meninggikan syiar-syiar Allah sepenuhnya mengikut yang dituntut. Jangan lupa ziarah ke makam Nabi. Dan jangan lupa pula untuk menziarahi Rasulullah SAW kerana menziarahi beliau alaihissalam sesudah wafatnya sama seperti menziarahinya pada masa hidupnya. Beliau SAW adalah hidup di dalam kuburannya. Begitu pula dengan sekalian para Nabi. Adalah dikira kurang sopan bila anda berhaji ke rumah Allah, yakni Kaabah, lalu anda meninggalkan ziarah orang yang dicintai Allah tanpa ada uzur yang munasabah. Ketahuilah, jika anda datang dengan bertatih di atas kepalamu dari rantauan negara-negara Islam untuk menziarahi beliau SAW, nescaya anda masih belum dapat mensyukuri nikmat hidayah yang disampaikan Allah kepadamu menerusi tangannya. Dan ingatlah, jika anda mahu memulakan sesuatu perkara yang penting seperti mahu berlayar atau berkahwin dan sebagainya. Imam Abdullah bin Al-Haddad juga mengingatkan tentang adab-adab dalam
melaksanakan amal ibadah haji. Bermula daripada meluruskan niat ketika pergi haji. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menceritakan bahwasanya orang yang pergi ke haji ada yang mengatakan labbaik Allahumma labbaik, lalu dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala labbaik wa sa'daik. Seruanmu diterima, kebahagiaan akan diberi kepada kamu, hartamu halal, perjalananmu bersih dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi syiar slogan labbaik Allahumma labbaik ada respon, ada jawaban. Kenapa seseorang ketika pergi ke haji syiarnya itu talbiyah labbaik Allahumma labbaik? Apa itu labbaik? Labbaika itu aku mendatangi seruanmu. Itu labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Maksud daripada mendatangi seruanmu adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang menjemput kepada umat Islam, kepada orang-orang beriman daripada setiap zaman, dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendatangi rumahnya. Jemputan itu disampaikan oleh Allah melalui lisan Nabi Ibrahim. Kenapa melalui lisan Nabi Ibrahim? Karena yang membangun Ka'bah adalah Nabi Ibrahim bersama dengan putranya Ismail. Ketika Nabi Ibrahim sempurna membangun Ka'bah bersama dengan Ismail, diperintah oleh Allah untuk menjemput orang-orang datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala, wa adzin fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Wahai Ibrahim, serulah kepada umat manusia untuk mendatangi rumah Allah, baik dalam berjalan kaki atau menaiki onta yang lemah yang akan datang daripada seluruh penjuru dunia. Nabi Ibrahim bertanya kepada Allah, wahai Allah, macam mana nak jemput orang sementara suara aku terhad? Macam mana suara boleh dengar kepada semua orang? Ini nak panggil yang termasuk dalam sulbi pun. Kata Allah mengatakan kepada Ibrahim, alaikan nida wa alainal balagh. Engkau seru saja, aku yang sampaikan. Oleh sebab itu disuruh oleh Nabi Ibrahim untuk mendatangi rumah Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap orang yang datang ke rumah Allah dengan syiar labbaik, saya menyahut seruanmu wahai Allah, yakni seruan yang sudah dikumandangkan oleh Nabi Ibrahim setelah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu labbaik itu menjawab kepada jemputannya Allah. Jadi saat orang sebut labbaik Allahumma labbaik, jangan hanya fokus kepada lagunya saja. Kalau fokus kepada lagunya, seronok, sedap lah lagu ini. Ini labbaik Allah bukan dilihat daripada lagu. Ini jemputan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau berhadapan dengan orang besar kan, kita bercakap betul-betul, kita jaga kita punya mulut, kita jaga kita punya sikap, duduk pun macam tu, tunduk macam tu kan. Apa pasal? Pasal kita berhadapan dengan orang besar yang kita hormat. Sekarang kita berhadapan dengan Tuhan. Ini bukan hanya fokus kepada lagu, bukan salah berlagu ketika bertalbiyah, tetapi tidak fokus kepada lagu, fokus kepada makna. Ini jemputan daripada Yang Maha Raja Subhanahu wa taala, yang bagi kita rezeki, yang bagi kita telinga, yang bagi kita mata, yang bagi kita mulut untuk bertalbiyah, bagi kita mata boleh tahu hala tuju perjalanan, boleh memberikan pendengaran, kita boleh dengar segala-galanya, beri kita kaki, beri kita tangan, beri kita duit untuk boleh beli tiket naik kapal terbang, beri segala, dijadikan kapal terbang boleh terbang, yang dulu pun pergi perjalanan sampai berhari-hari, kita 8-9 jam kita boleh sampai. Bukankah semua itu adalah kemudahan yang Allah berikan? Kenikmatan-kenikmatan itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi masa sampai itu kita labbaik Allahumma labbaik, kita pakai ihram, labbaik Allah, aku nak jumpa Tuhan, aku nak berhadapan dengan Tuhan. Ini rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Mencipta imajinasi dalam kita punya fikiran dengan membayangkan kita sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, itu yang membawa makna kepada pelaksanaan haji itu sendiri. Dalam tawafnya, dalam sa'inya, dalam Muzdalifahnya, dalam minanya,
sehingga penuh dengan kerohanian perjalanan menuju ke melaksanakan amal ibadah haji. Dah tak ingat orang sesat, orang rempuh, tak ingat ketika melontar tu orang mungkin sedikit banyak dorong kita, tak ingat dah letihnya perjalanan daripada kemah nak pergi melontar sampai sekian kilometer, tak ingat dah keletihan nak tunggu queue dekat nak pergi bilik air. Apa sebabnya? Sebab kita sedang menjadi tetamunya Allah Subhanahu wa taala. Macam mana boleh komplain dengan kesusahan-kesusahan yang dihadapi? Ya, memang bukan tak ada kesusahan. Nabi sendiri bagi tahu al-hajju ash'ath aghbar. Haji itu mesti ash'ath. Ash'ath ini rambut yang tak terurus disebabkan orang dalam keadaan memakai ihram tidak digalakkan berbuat sesuatu yang boleh menyebabkan rambut tu boleh gugur atau jatuh, nanti kena bayar fidyah atau dam. Jadi tak sikat rambut, nak mandi pun mungkin tak mandi karena khawatir rambut akan gugur, kemudian pakaian pun berkeringat, campur, panas, tidur pun ala kadar, walhasil penuh dengan cabaran, asy'ath, penuh dengan dengan rambut tak terurus. Aghbar, penuh dengan debu dan habuk. Sekarang pun dah canggih dah, kemah pun ada aircon, ya kan. Tilam pun ada dalam kita punya kemah, ya kan. Bilik air mineral pun macam-macam, nak cari yang sejuk, setengah sejuk, yang panas pun ada juga. Kemudahan sudah banyak zaman sekarang berbandingkan kepada zaman yang dahulu. Jadi seruan labbaik itu hendaklah diucap dalam keadaan hal kita, dalam keadaan merasa sedang menjawab panggilannya Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ada orang bertalbiyah labbaik Allahumma labbaik, namun dia katakan la labbaik wala sa'adaik, talbiyahmu tak diterima, kedatanganmu tak disambut. Ya subhanallah, dah sampai, dah nampak Kaabah, dah pergi, tapi tak ada diterima oleh Allah. Tetamu yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, apa sebabnya ditolak? Nawaitunya tak betul. Duit yang digunakan pergi ke haji tak betul. Maluka haram. Harta kamu haram. Pergi ke haji. Mungkin hajikan orang lain juga. Tapi daripada duit haram, ya daripada riba, yang dari rasuah, yang daripada tipu orang. Yang pelik sekali adalah aku ni dah banyak dosa dah. Baik aku pergi haji, mohon ampun, kasih bersih dosa, lepas tu buat dosa balik. Selepas balik daripada haji. Nak pergi mandi dekat kolam renang ke, dekat sungai ke, atau nak pergi macam mana dia pergi ke haji boleh berfikir seperti itu. Semudah nak bersihkan dosa dengan apa terkait dengan dosa orang. La, tak sepatutnya menilai seperti itu kepada amal ibadah haji. Ingat, perjalanan haji ini perjalanan yang dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Nawaitu, orang itu pergi ke haji untuk apa? Oleh hadza kata baginda Rasulullah, di akhir zaman ada orang pergi ke haji, ada niatnya berniaga. Ada orang pergi ke haji niatnya untuk meminta-minta. Pasal orang ramai pergi ke haji, ini musim untuk dapatkan rezeki. Dengan apa? Dengan meminta-minta. Ada pula pergi ke haji untuk berniaga. Zaman sekarang macam-macam niatnya. Ada berniat pergi ke haji nak cari publicity, nak cari kemasyhuran. Aku dah pergi haji. Ada yang pergi ke haji nak tengok macam mana orang ramai pergi tawaf. Walhasil macam-macam niat orang pergi ke haji di akhir zaman. Yang niatnya seperti ini, la haji wala umrah. Yang didapat adalah gambaran haji, luaran haji sahaja. Hakikat haji tidak ada. Apa sebabnya? Nawaitu tak betul. Oleh hadza diingatkan oleh Imam Al-Haddad di sini, ketika orang pergi ke haji, dalam memperbetulkan niatnya dalam ketika haji, sumber duit yang digunakan mesti halal. Dan mengetahui adab-adab safar. Adab safar keluar daripada rumah, apa patut dibuat. Ketika naik transport, apa patut dibuat. Dan yang paling mustahak sekali adalah belajar tentang haji sebelum pergi haji. Ramai orang kadang pergi, nak pergi haji, pergi umrah, bergantung kepada dia punya ustaz yang memandu. Atau guide yang memandu. So dia punya hanya ikut saja. Apa dia buat, dibuat.
So dalam hal ini tak boleh feel dia pergi haji itu hanya ikut orang. Tanpa menghayati dalam hatinya itu, kenapa aku mesti tawaf? Yang aku baca ni apa? Ketika ustaz tu pimpin bacaan pun juga dia ikut baca juga. Dia paham tak apa yang dibaca tu? Dia boleh menghayati atau tidak? Ini ibadah, ya kan? Perlu ada penghayatan dalam diri masing-masing. Ketika tawaf ada penghayatan, ketika sa'i ada penghayatan, supaya mendapat kesempurnaan amal ibadah haji. Naam. Dan dalam melaksanakan amal ibadah haji ini, adab-adabnya sebagaimana saya jelaskan, dan juga niatnya serta sumbernya daripada sumber yang halal, dan tidak menyibukkan diri daripada hal-hal yang dituntut pada amal ibadah haji. Yakni jangan sibukkan diri untuk hal-hal yang lain, untuk nak shopping, atau nak tengok harga barang di situ, atau hal-hal yang lain. Pergi ke haji tumpukan untuk haji saja. Jangan kita dah plan nanti aku ni nak bawa kontainer lah, nak bawa balik ini furniture dekat sana tu, itu kursi Arab tu bagus itu. Dah pikir macam-macam ketika nak pergi ke haji. Tumpukan pergi ke haji untuk menyambut atau merespon seruan Allah Subhanahu wa taala. Pada masa yang sama, bila selesai amal ibadah haji, jangan lupa menziarahi seorang yang kalau bukan karena orang ini, haji tak ada, umrah tak ada, Ka'bah tak boleh hormati seperti mana diajar oleh beliau, tak ada pahala, tak ada ganjaran. Kalau bukan karena orang ini, kita tak tahu semua itu. Kalau bukan karena orang ini, tak tahu tawaf, tak tahu sa'i, tak tahu berdoa, tak tahu solat, tak tahu macam mana nak membina rumah tangga. Jadi orang ini terlalu istimewa daripada segala aspeknya. Lebih istimewa daripada orang tua kita sendiri. Oleh hada perlu untuk mengingati orang ini yang telah berjasa kepada umat manusia secara umumnya, umat Islam secara khasnya, dan kepada diri kita sendiri. Oleh hada, qal fil hadis, barang siapa yang dia datang tidak menziarahi aku, faqad jafani, maka dia telah menjauhkan dirinya daripada aku. Walihada digalakan untuk menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kalau tidak, maka khawatir ia tergolong daripada orang yang telah menghijrahkan dirinya, menjauhkan dirinya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alangkah orang itu rugi, bahkan menyesal satu hari bila tidak menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila dinyatakan oleh Imam Al-Haddad, menziarahi Rasulullah di masa setelah wafatnya sama dengan menziarahi di masa hidupnya, karena para anbiya itu hidup di alam barzakhnya. Naam. Ini dinyatakan sendiri oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sendiri mengatakan, innal arda, wahai Rasulullah, bagaimana salawat kami akan sampai kepada engkau, yakni kalau bersalawat dan juga bersalam. Maka dalam hal ini kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya, innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengharamkan bumi ini untuk memakan jasad para nabi. Allah mengharamkan kepada bumi ini untuk memakan jasad para nabi, bermakna para anbiya hidup di alam barzakhnya. Ma min musallimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta aruddu alaihi salam. Tidak ada seorang yang mengucapkan salam kepada aku, melainkan Allah akan mengembalikan ruh aku dan untuk menjawab salam orang yang bersalam kepadaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibnu Katsir ada menukilkan satu cerita dalam tafsirnya, menukil firman Allah Subhanahu wa taala, walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah berfirman, kalau mereka berbuat zalim, yakni berbuat dosa, lalu datang kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad,
lalu memohon ampun kepada Allah dan dimohonkan ampun oleh engkau, wahai Rasulullah Muhammad, maka mereka yang berdosa itu akan mendapati Allah Maha menerima taubat dan Maha mengasihi. Kata Ibnu Katsir, seorang datang ke makamnya Rasulullah, menziarahi Rasulullah. Setelah wafatnya Rasulullah, ziarah ke makam Rasulullah. Kemudian dia mengatakan, ya Rasulullah, Allah berfirman dalam Al-Quran, kalau mereka berbuat zalim, berbuat dosa kepada Allah, dan hutang kepada engkau, dan mohon ampun kepada Allah, dimohonkan ampun oleh Allah, oleh engkau kepada Allah, maka akan didapati Allah Maha menerima taubat. Aku adalah hamba Allah yang berdosa kepada Allah, datang kepada engkau, memohon ampun kepada Allah, pohonkan ampun kepada Allah untuk diriku. Kata siapa? Kata seseorang tadi. Maka dia pun membacakan bait syair, ya khaira man dufinat fil qa'i 'azumahu fataba min tibihinna al-qa' wal akamu nafsi fida'un li qabrin anta sakinuhu fihi al-'afaf wa fihi al-jud wal karamu. Lepas itu dia pergi. Imam Ibn Katsir meriwayatkan ada penjaga kubur Nabi namanya Imam Al-Utbi. Masa itu Imam Utbi dia ada sebelah kubur Nabi, kemudian dia terlelap, dia tidur. Kemudian dalam tidurnya Imam Al-Utbi penjaga kubur itu dikejutkan dalam mimpinya oleh Nabi SAW. Ya Utbi, bangun, bagi tahu kepada orang yang ziarah tadi kalau Allah dah ampunkan dosanya. Cash dapat. Dia datang ziarah minta pengampunan dosa dapat. Ya Allah, kalau agaknya minta sebesar itu diberikan oleh Allah, minta yang lain dapat tak dapat? Bukankah tempat ziarah kubur Nabi tempat yang mustajab? Wallahi kalau bukan di sana mustajab, di mana lagi akan mustajab? Wallah mustajab itu kita tahu kalau kabul doa dikabulkan mustajab, yang bagi tahu kepada kita siapa? Faham tak? Pelik juga kalau ada orang mengatakan ziarah makam Rasulullah bukan bahagian daripada rukun haji, bukan juga daripada rukun umrah. Budak tadika tahu kalau itu bukan bahagian daripada haji dan umrah. Tak perlu nak bagi tahu kepada orang dewasa. Budak tadika tahu. Yang kata ziarah Nabi itu rukun haji siapa? Yang kata umrah itu ada ziarah Nabi siapa? Tapi kalau nak kata tak perlu ziarah Nabi karena bukan rukun haji dan umrah, ini yang bid'ah paling besar didatangkan oleh orang-orang tertentu. Tak ada lagi lebih besar daripada bid'ah ini. Saya ingat ini bid'ah paling besar. Dia create sendiri, dia jawab sendiri. Faham tak? Menziarahi Rasulullah SAW bukan rukun haji, bukan rukun umrah. Tetapi tak ada Rasulullah kalau kita tak kenal, kalau bukan karena Rasulullah, haji tak ada, umrah pun tak ada. Lalu macam mana boleh macam kacang lupa kepada kulitnya? Hajinya dilakukan, umrahnya dilakukan, pahalanya didapat. Orang yang tunjuk ajar tadi ingat, tak apa, bukan rukun haji, bukan rukun umrah. Oh, songsang otak dia. Faham dong? Ada berkenaan dengan menziarahi Rasulullah SAW dengan mengingati kalau beliau yang mengajarkan segala-galanya, yang mengajarkan kepada kita iman, yakin, kenal kepada Allah, dan seterusnya, yang menyebabkan kalau orang beriman kepadanya masuk surga, sebabnya beriman kepada Rasulullah. Tamam, gerak. Dan ingatlah jika anda mahu memulakan sesuatu perkara yang yakfi. Ada berkenaan dengan melaksanakan amal ibadah haji dan juga menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahi kubur juga. Baginda kata Siti Aisyah mengatakan, setiap kali tiba giliran Nabi di rumah aku, Nabi akan ziarah kubur. Bermakna macam ada satu kegiatan rutin yang dilakukan oleh Nabi, ziarah kubur. Sekarang kalau ada orang rutin ziarah kubur, katanya sembah kubur.
atau kuburiyun. Sudah ada istilah baru. Ini pun bid'ah juga. Ziarah kubur adalah sunnah yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, kalau aku ziarah kubur, apa patut aku cakap? Kata Nabi, kalau kamu ziarah kubur, ucapkan assalamualaikum dara qaumin mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil athar yaghfirullahu lana wa lakum. Diajar doa untuk ziarah kubur oleh Nabi SAW. Perjalanan Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad SAW, kemana beliau pergi? Pergi ziarah kubur. Nak pergi jumpa Tuhan masih pergi ke ziarah kubur ke? Nak pergi jumpa Allah Subhanahu wa taala, singgah. Kemana singgahnya? Ke kubur Nabi Musa. Katanya, aku malam perjalanan Isra Mi'raj, aku lalu di kubur Nabi Musa. Aku dapati beliau salat di kuburnya. Letak kuburnya itu berhampiran dengan tumpukan pasir berwarna merah. Kalau kamu ada bersama dengan aku tunjuk kubur Nabi Musa. Agaknya Nabi bagi tahu, aku tunjuk kubur Nabi Musa. Untuk apa? Untuk tengok size-nya kah? Atau untuk menziarahi? Untuk menziarahi, bukan untuk tengok size. Faham, Tom? Untuk apa Nabi berziarah kubur? Salah perjalanan. Mana? Perjalanan begitu mulia, nak pergi jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ditunjukkan alam kubur. Jumpa dengan Nabi Musa, jumpa dengan semua Nabi. Di Baitul Maqdis semua Nabi dikumpulkan. Semua Nabi di mana masa itu? Di alam barzakh kecuali Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa bukan di alam barzakh, berada di langit di situ. Diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua Nabi dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyambut kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lepas itu zaman kita sekarang tak perlu ziarah, bukan rukun haji. Ya Allah. Zamanun ukisat ahwaluhum wa sara al-wajhu ala gaddil gafa. Kata Imam Al-Haddad. Zaman yang sudah terbalik, muka sudah berada di belakang macam terbalik. Muka terbalik, cara berfikir pun terbalik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan dalam berziarah kubur Nabi Muhammad SAW adalah dengan adabnya. Al-Imam An-Nawawi ada menulis buku tentang manasik al-hajj. Kalau berziarah menghadap ke kubur Rasulullah, ucapkan salam kepada beliau. Lepas itu bergerak sedikit kepada kubur Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bergerak sedikit kepada kubur Sayyidina Umar bin Khattab. Kalau berziarah, berdiri di hadapan makam Rasulullah. Kemudian kalau ziarah Sayyidina Abu Bakar berundur sedikit ke belakang, sebelah kanan. Ziarah Sayyidina Umar berundur ke belakang, sebelah kanan juga. Untuk adab, supaya posisi berdiri di hadapan Rasulullah tak sama dengan yang lain. Syuh macam mana diajarkan adab dan hormat kepada Rasulullah dan juga kepada para sahabat. Di kata Imam Nawawi ada menyebutkan juga kalau ada orang titip salam, sampaikan kepada Rasulullah, sampaikan salamnya. Nah, dan mengucapkan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala atas mengutus Rasulullah, dan berterima kasih kepada Rasulullah yang karena dengan sebab beliau hidayah sampai. Berziarah kepada Nabi ini sebagai satu penghargaan dan ucapan terima kasih atas risalah yang dibawa oleh beliau. Kalau bukan karena beliau, maka tidaklah kita mengetahui tentang agama al-Islam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala catat nama kita dapat menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menziarahi rumahnya Allah Subhanahu wa taala untuk haji dan umrah bersama dengan keluarga, bersama dengan anak-anak, bersama dengan sahabat handai. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan tahun ini tahun yang meriah untuk amal ibadah haji bagi kaum muslimin, dan tidak ada apa-apa perkara buruk berlaku kepada para jamaah haji insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memanggil kepada kita semua untuk menjadi tetamu kepada Allah Subhanahu wa taala.
Amin. Allahumma amin. Gerak. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. قصدت إلى العليا بهمتي عاجزي فنوديت إن القرب من دوني حاجزي ونبئت أن الوصل من قبل نائله عقاب سعى في قطعها كل فائز فقلت وقلبي فيه أي عزيمة يطالع أحوال الذرى والمراكز أرى بذل روحي في هواكم فريضة وبخلي بها في حبكم غير جائز وأنتم منى قلبي وراحة خاطري وأنتم مرادي لا حصول الجوائز وفي السر داع لو أجبت دعاءه لسرت قرين الوحش بطن المفاوز والحمد لله رب العالمين. أحسن. الفاتحة على سيدنا محمد رسول الله وأهل بيت أصحابه ذرية متن وسلم عبد الله بن الحدان. الله سبحانه وتعالى يبارك فما بقي من شعبان يبلغنا رمضان ويعيننا الصيام والقيام ويحفظ من الآثام يا عز يا علام يا أرحم الراحمين. أن الله سبحانه وتعالى يكتبنا وإياكم في ديوان أهل السعادة ويجعلنا من الملبين ويجعلنا من الذين زاروا بيتك الحرام وحبيبك الخير الأنام صلى الله عليه وسلم مع الأهل والذرية يا أرحم الراحمين. اللهم أوفر لنا حظ من تلك الزيارة. اللهم أكرمنا زيارة بيتك الحرام وزيارة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم خير الأنام يا أرحم الراحمين على أهل صالح من آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفق أهلنا وقرابات لنا في ديننا وأهل القطر أنثى وذكر رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وخلا يا علماء نحظى بالخير ربنا وصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون رسول المنون وفرشتر أنت أكرم ستر وصلاة الله توشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك وجلنا ممن يسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا لا لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة عوراتي وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى
صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما هبة النسائم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين لا رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه رضا نفسه وزنة عرشه تقبل الله منكم